A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan idza apabila sa'ala telah bertanya ka kepada engkau. Wa idza sa'alaka dan apabila telah ditanyakan kepada engkau. Engkau ini kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang bertanya? Ibad. Ibad ni hamba-hamba. Menunjukkan kita punya. Ibadi hambaku, hamba-hambaku. Kalau ibad, hamba-hamba, ada ya di hujung ini menunjukkan kepunyaan kita. Jadi ibadi, hamba-hambaku, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. An mengenai, maksud ada ya tadi menunjukkan kepunyaan tadi. An ni tentangku atau mengenai diriku. Fa maka ini sesungguhnya aku. Ini kita selalu baca inna, itu sesungguhnya, ada ya ni kepunyaan. Sesungguhnya aku qarib, sangat qarib. Ini pun daripada qaraba, dia qarib maknanya yang sangat qarib. Dia isim yang melebih. Sangat qarib. Ujibu, aku menjawab. Da'watat, doa-doa. Ad-da'i. Da'i ni orang-orang yang memanggil. Kan selalu kita sebut da'i ilallah, yang memanggil ke jalan Allah Subhanahu Taala. Da'i ni orang yang memanggil, orang yang memohon. Itu maksudnya da'i, isim fa'il. Idza apabila da'ani, mereka memanggil padaku. Apabila mereka memohon kepadaku. Okey. Fa maka yastajifal, maka sesungguhnya yastajibu, aku menjawab mereka. Mereka akan dijawab li, bagiku. Maka doa-doa mereka akan dijawab olehku. Wa dan yu'minu, mereka yang beriman, bi kepadaku, yakni wal yu'minu bi, dan mereka yang beriman kepadaku. La'alla, supaya hum, mereka, yarshudun, mendapat petunjuk. Rasyad maknanya petunjuk, yarshudun, mereka mendapat petunjuk. Okey. Sebelum itu kita lihat makna ni dahulu. Ujibu. Ujibu ini dia dari ajabah, mudhari' mutakalim kasirah. Jadi bila ujibu ini dikenakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi itu bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala memberi kurnia, memberi fazal. Itu maksud kalau dia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau dinisbahkan kepada manusia, maknanya mereka bertaubat dan bersyukur. Itu maksudnya. Jadi di sini ujibu da'watad da'i, maksudnya Allah Ta'ala mendengar dan menjawab. Allah Ta'ala mengkurniakan, mendengar dan menjawab, lalu mengkurniakan. Okey. Mari kita lihat terjemahannya yang mudah dahulu. Wa idza sa'alaka ibadi anni, dan apabila hamba-hambaku bertanyakan kepada engkau tentang diriku, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Ujibu da'watid da'i idza da'ani, aku menjawab doa-doa mereka yang memanjatkan doa kepadaku. Aku mengabulkan doa-doa orang yang memanggil kepadaku. Itu terjemahan yang mudahlah. Fal yastajibu li, maka mereka itu, apabila mereka itu menyambut seruanku. Fal yastajibu, menyambut seruanku, itu syaratnya. Allah Ta'ala mengabulkan doa-doa yang bagaimana? Orang yang fal yastajibu li, orang yang menyambut seruanku, wal yu'minu bi, dan yang beriman kepadaku,
la'allahum yarshudun, supaya mereka mendapat petunjuk. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kelas etika ini, sebelum Ramadan itu kita dah banyak belajar tentang kebaikan bulan Ramadan. Bagaimana puasa itu bermanfaat untuk orang-orang yang beriman. Malah untuk orang-orang yang sebelum Islam yang beriman pun mereka telah melaksanakan ibadah puasa seperti cara mereka, sesuai pada keadaan dan zaman pada mereka. Jadi mereka dah yakin bahawa ibadah puasa ni satu amalan yang sangat bermanfaat untuk mendekatkan manusia kepada Tuhannya, untuk menjalinkan hubungan yang erat antara manusia dengan Tuhannya, itu dengan ibadah berpuasa. Jadi maka itu, kalau ibadah puasa ini tidak ada dalam dunia Islam, orang-orang luar daripada Islam boleh membantah. Kata ini agama tak sempurna kerana tidak ada ibadah puasa di dalamnya. Jadi itu pun kita dah belajar. Kemudian kelebihan bulan Ramadan, kelebihan puasa juga kita tahu. Dikatakan bahawa puasa ini baik untuk rohani kita, untuk jasmani kita. La'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa, supaya kamu terselamat daripada dosa-dosa. Jadi kita dah belajar bahawa ibadah puasa ini bukan saja baik untuk kerohanian kita, tapi malah baik juga untuk jasmani kita. Kemudian dikatakan lagi ayyaman ma'dudat, iaitu hari-hari yang dihitung, yang sesuai, itu khas pada bulan Ramadan. Itu kalau kita lakukan semuanya dalam bulan Ramadan, itu ganjarannya kita dah belajar lebih daripada bulan-bulan yang lain. Jadi kalau kita puasa kita tertinggal, kita perlu gantikan. Itu pun kita dah belajar sebelum ini. Jadi banyak manfaat daripada bulan Ramadan itu. Kemudian dikatakan lagi, saya dah ajarkan sebelum ni, di bulan Ramadan itu juga telah diturunkan Al-Quran. Jadi semua orang-orang beriman berusaha untuk membaca Al-Quran sebanyak mungkin. Ada yang khatam sekali, ada yang khatam 2 kali, ada yang khatam 3 kali. Tapi malanglah kalau siapa yang tak berusaha untuk membaca Al-Quran sepanjang bulan Ramadan baru-baru ni. Mereka adalah orang-orang yang terhalang daripada kebaikan. Kemudian keempat, poin yang besar untuk digambarkan dalam bulan Ramadan ini, iaitu di ayat ini yang saya ingin sampaikan, di mana doa-doa orang yang memanjatkan doa sepanjang bulan Ramadan itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat ayat ini. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, dan apabila hamba-Ku bertanya kepada engkau mengenai diriku, maka katakanlah kepada mereka, sesungguhnya aku dekat. Jadi ini Allah Subhanahu Wa Taala memberi dorongan, memberi semangat, meyakinkan orang-orang yang beriman bahawa semua amalan yang mereka lakukan dalam bulan Ramadan, iaitu akan mencapai kedekatan, akan mudah doa-doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Khas dalam bulan Ramadan ini, orang-orang beriman mereka ramai memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bulan Ramadan ini memang sangat istimewa. Jadi kalau katalah ramai orang-orang beriman di dunia ini memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kepada hari itu, dan pasti Allah Ta'ala akan menjawab, akan mengabulkan doa-doa orang-orang yang beriman tadi. Sama jugalah kalau kita lihat dalam dunia hari ini, dalam satu kerajaan, kalau semua rakyat keluar beramai-ramai tulis surat, buat memorandum, minta sesuatu, jadi kerajaan akan akur, akan memberikan apa kehendak rakyat itu kalau mereka keluar beramai-ramai untuk memohon sesuatu. Jadi ini digambarkan bahawa apabila orang-orang beriman seluruh dunia memanjatkan doa khas semasa bulan Ramadan ini, jadi Allah Subhanahu Wa Taala lebih lagi daripada kerajaan dunia tadi. Kerajaan dunia pun boleh kurniakan, Allah Taala apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai kerajaan di bumi dan di langit. Dia boleh mengabulkan doa-doa kita. Jadi bila dikatakan fa inni qarib, Allah Ta'ala itu mendengar. Macam mana Allah SWT itu dengar? Ujibu da'watad da'i iza da'ani.
Dia mengabulkan doa-doa orang yang memanjatkan doa kepadanya. Jadi lihat, kalau kita berdoa itu bagaimana? Kita dalam sejedah itu, dalam sujud itu, kita berdoa dengan merendah diri dengan suara yang sangat sayu, sangat rendah. Tetapi suara yang sayu seperti itu pun Allah Subhanahu Wa Taala mendengarnya. Dan Allah Ta'ala ingin memberitahukan kepada kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat dekat kepada kita. Dia mengetahui apa pun isi hati kita. Kadang-kadang ada benda yang kita dengar suara itu. Kadang-kadang ada suara yang kita tidak dengar. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala semuanya mengetahui, sama ada kita zahirkan ataupun kita sembunyikan, semuanya Allah Ta'ala tahu. Dan kalau kita lihat dalam dunia perubatan contohnya lah, kita katakan kita bersuara, orang boleh dengar. Tapi ada juga bunyi-bunyi yang dalam badan kita ni, telinga kita tidak mendengar. Tapi kalau kita dengan bantuan alat apa tu, yang di hospital tu, radiografi ke apa, jadi kita boleh mendengar, kita punya denyutan jantung kita tu, kita boleh dengar duk-duk, duk-duk macam tu. Jadi itu pun kita tak mampu dengar, tapi sampai ke situ pun Allah Subhanahu Taala ingin membuktikan di sini bahawa dia mendengar doa-doa kita. Jadi Allah Subhanahu Taala ingin memberitahukan kepada kita dia tu sangat dekat, malah kepada urat nadi jantung kita pun Allah Taala sangat dekat. Ada beberapa bukti di mana dalam Al-Quran Allah Subhanahu Taala sebut dia sangat dekat kepada kita. Dalam hadis pun kita tahu bahawa kalau kita berjalan kepada Allah Subhanahu Taala, Allah Taala akan berlari kepada Allah Subhanahu Taala. Kalau kita berlari kepada Allah Subhanahu Taala, Allah seperti kilat akan datang kepada kita. Maknanya Allah Ta'ala itu sangat dekat. Dan Allah Ta'ala juga berfirman bahawa dia sangat dekat, malah dekat dengan urat nadi jantung kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala maha mengetahui apa yang doa yang kita panjatkan. Jadi orang-orang yang memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala di sepanjang bulan Ramadan, insya-Allah Taala akan mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukan bermakna Allah Ta'ala tidak mengabulkan doa-doa kita pada bulan yang lain. Allah Ta'ala mengabulkan doa-doa kita di bulan-bulan yang lain. Malah doa-doa orang yang teraniaya itu tak semestinya dalam bulan Ramadan. Pada bila-bila pun boleh terjadi orang-orang yang teraniaya. Jadi doa-doa orang yang teraniaya, Allah Ta'ala pun mengatakan dia akan mengabulkan doa-doa orang yang teraniaya. Kalau dia tak berdosa, tapi ada orang fitnah dia, ada orang aniaya dia, jadi kalau dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, doa dia akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tak tertakluk kepada bulan-bulan yang mana. Begitu juga doa-doa, banyak juga doa-doa lain pun yang kita lakukan, kita mohon di lain daripada bulan Ramadan, itu pun Allah Ta'ala kabulkan. Tapi di sini yang ingin ditekankan, sepanjang bulan Ramadan itu khas, special, di mana doa-doa yang kita panjatkan dalam bulan suci Ramadan itu insya-Allah Ta'ala akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi doa-doa yang bagaimana Allah Ta'ala akan kabulkan kepada kita. Orang berdoa, macam-macam orang berdoa. Ada orang yang berdoa macam-macam lah. Ada untuk perniagaan dia, ada untuk pelajaran dia, ada untuk pekerjaan dia, ada untuk jodoh dia, dan macam-macam orang yang berdoa. Tapi doa yang mana Allah SWT akan kabulkan? Falyastajibu li, iaitu orang-orang yang menyambut seruanku. Jadi orang-orang yang doa ni dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu orang-orang yang mahu mengikut arahan perintah Al-Quran yang Allah Ta'ala telah wahyukan kepada Nabi Muhammad SAW dalam Al-Quran. Segala perintah dalam Al-Quran, mereka berusaha untuk melaksanakannya. Jadi kalau orang yang melanggar segala perintah dalam Al-Quran, itu doa-doanya kemungkinan tidak akan dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah Ta'ala disebutkan di sini syaratnya untuk doa-doa itu dikabulkan, iaitu mereka yang menyambut seruanku.
wal yu'minu bi, dan yang beriman kepadaku. Jadi syaratnya untuk doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu kita menerima syariat dan kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita masih melakukan dosa tapi kita berdoa, itu tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala, itu mudah untuk Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan doa-doa kita. Contoh banyak dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu banyak. Rasulullah SAW ajarkan doa untuk dirinya, untuk ahli keluarganya, untuk sahabat, untuk kerajaan Islam, untuk negara Islam. Malah ada juga Rasulullah SAW doa untuk laknat orang-orang yang zalim. Ada juga. Jadi semua doa-doa itu mudah, cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Semua yang doa-doa Rasulullah SAW, semua keinginan beliau itu hampir selari dengan keinginan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau Rasulullah SAW inginkan kebaikan kepada seseorang, Rasulullah SAW mendoakan orang itu akan mendapat kebaikan. Kalau orang tu menzalami, membuat kerosakan, menghalang orang-orang Islam daripada beribadat, jadi Rasulullah SAW murka sama seperti Allah Subhanahu Taala murka. Jadi apabila Rasulullah SAW melaknat orang itu maknanya Allah Taala yang melaknat. Jadi doa Nabi Muhammad SAW itu selari dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang itu akan terlaknat. Jadi kalau kita inginkan doa-doa kita, segala doa-doa kita mempunyai pelbagai keinginan, kemahuan dalam doa-doa kita. Jadi untuk doa-doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini syaratnya. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Kita menyambut seruan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita beriman kepadanya. La'allahum yarshudun, supaya mereka mendapat petunjuk. Jadi kalau kita dah melaksanakan ini dan kita berupaya untuk melaksanakan seperti di atas ini, falyastajibu wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Jadi Allah Subhanahu Taala yang akan memberi petunjuk kepada kita, dia yang akan mengguide kita. Doa yang bagaimana seharusnya kita panjatkan. Kita nak doa bagaimana, itu Allah Taala yang akan guide kita, akan bantu kita. Sama ada untuk kebaikan ke, sama ada untuk kerosakan pun boleh. Kalau betul-betul orang itu menzalimi, kita pun boleh doakan. Jadi, tapi semua ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan niat kita lakukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua adalah kemahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Segala doa baik buruk kita itu semuanya adalah berdasarkan gerak-geri daripada Allah Subhanahu Taala, berdasarkan pelajaran daripada Al-Quran. Yang tadi dikatakan falyastajibu li, yang menyambut seruanku, yang mengikut Al-Quran. Wal yu'minu bi, dan kita beriman kepada Allah Subhanahu Taala, dan kita tahu, dan kita pun dah belajar sebelum ini, seorang hakim yang bijaksana, maaf itu sifat yang baik. Tapi kalau dia maafkan seorang yang pembunuh, itu dia tidak bijaksana. Sebagai hakim yang bijaksana, kalau orang itu didapati kesalahan membunuh, jadi sebagai hakim dia perlu menghukum orang itu dengan dibunuh. Jadi dia tidak boleh maafkan, walaupun maaf itu baik, tapi harus pada tempatnya. Kalau dia maafkan seorang pembunuh, nanti dia keluar akan membuat kerosakan lagi dan akan membunuh yang lain lagi. Jadi itu saya tak nak panjangkan lagi, tapi maksudnya di sini bahawa kita perlu ada kebijaksanaan. Okey. Jadi satu lagi yang ingin saya sampaikan, bahawa ayat ini menunjukkan bahawa sebenarnya ada 3 peringkat untuk doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, falyastajibu li, yang ini kita perlu ada keinginan. Yang pertama, kita perlu ada keinginan untuk dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita perlu ada keinginan untuk melakukan syariat-syariat yang Allah Subhanahu Wa Taala
telah ajarkan, telah perintahkan. Jadi kadang-kadang kita lemah, kita tak belajar, kita tak tahu. Jadi dari mana kita boleh dapatkan petunjuk ini? Maka itu kita perlu belajar atau bergabung dengan jemaat yang mempunyai panduan, dorongan, petunjuk yang mengajarkan kita doa yang sebagaimana, ibadat yang sebagaimana, berkorban yang sebagaimana. Jadi perlu ada orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Allah SWT yang mengajarkan kita. Kan? Seperti kita berpandukan Al-Quran, kita berpandukan hadis, kita berpandukan daripada sunnah Rasulullah SAW. Ini yang dimasukkan falyastajibu li. Wal yu'minu bi, yang dan beriman kepadaku, dan mereka mempunyai keimanan yang teguh terhadap Allah SWT. Itu rukun iman kesemuanya. Beriman kepada Allah Ta'ala, beriman kepada para malaikat, beriman kepada Nabi, kan? Semua itu. Jadi di sini mereka perlu beriman kepada Nabi Muhammad SAW juga. Jadi untuk mendapatkan petunjuk, cara yang betul, kita harus mencontohi Rasulullah SAW. Kita harus berusaha untuk mencontohi apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Jadi dengan mendapat kedekatan dengan Rasulullah SAW, kita belajar bagaimana Rasulullah SAW memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita berusaha mencontohi seperti Rasulullah SAW, barulah kita akan dapat la'allahum yarshudun. Barulah supaya mereka itu mendapat petunjuk. Barulah Allah SWT akan guide kita, akan tuntun kita pada jalan yang benar. Jadi ini ayat ini satu saja saya akan ajarkan pada hari ini, tapi dia punya penafsiran sebenarnya banyak lagi. Nanti kita boleh kembangkan lagi dalam sesi soal jawab. Kemudian ayat ini juga mengajarkan kepada kita bahawa doa yang kita panjatkan, kadang-kadang kita panjatkan doa ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tak terima doa kita. Sebab apa? Mungkin perkara itu atau benda itu tidak sesuai untuk kita. Mungkin benda yang kita minta itu akan memudaratkan kita. Ibarat contohlah, ada satu peluang pekerjaan. Dia buka satu orang manager. Atau dua orang. Dia nak dua orang manager. Tapi yang memohon itu 100 orang. Jadi tak mungkin 100 orang akan dimuatkan dalam dua orang tadi yang dia nak dua orang manager saja. Ya kan? Jadi kadang-kadang kita berdoa pun kita tak dapat. Sebab apa? Dalam dunia ni ada permainan. Kan? Dia kaburkan. Satu tu dia bagi kaum kerabat dia, satu tu dia buka untuk publik, dia bagi kat orang. Jadi yang lain tak akan dapat. Ini salah satu contoh. Bagaimana kadang-kadang doa kita mohon untuk doa untuk dunia ni, kadang-kadang kita tak akan dapat. Allah Ta'ala tahu. Dan banyak lagi contoh sebenarnya yang kita minta mohon, kadang-kadang doa untuk kemahuan dunia kita ini tak akan dapat. Tapi saya ingin ajarkan dalam kelas kita pada hari ini bahawa ada satu bentuk doa yang kita doa insya-Allah Ta'ala itu tak akan ditolak. Itu pasti Allah Ta'ala akan berikan kepada kita. Sebab apa? Sebab dia maha luas. Dia bukan macam kerajaan tadi. Bukan company syarikat JKR yang terhad. Atau TM ke atau mana-mana company. Dia ada terhad. Tapi Allah SWT, Raja sekalian alam ini, dia tahu, dan kalau kita minta, pasti kita akan dapat. Siapa nak jawab? Iaitu doa kita panjatkan kita untuk menjadikan diri kita dekat kepada Allah SWT. Allah SWT telah sebutkan bahawa dia itu dekat. Fa'ini karib, sesungguhnya aku dekat kepada Allah SWT. Jadi kalau kita berdoa untuk mendekatkan diri kita kepada Allah SWT, doa seperti ini pasti dikabulkan Allah SWT. Dan tak salah pun kita doa seperti itu. Dan tak ada halangan pun untuk berdoa seperti itu. Jadi seharusnya kita berdoa seperti itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Dan doa yang seperti ini pasti dikabulkan oleh Allah SWT. Sebab Allah SWT itu maha kaya, maha pemilik, maha pencipta.
dia boleh melahirkan ramai orang-orang beriman, orang-orang yang suci yang mahu berkhidmat di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita berdoa seperti ini, Allah Taala dah bagi clue, fa'inni qarib. Aku sangat dekat kepada mereka. Dan kita juga sebenarnya harus doa, ya Allah ya Tuhanku, dekatkanlah aku kepada Engkau sebagaimana Engkau dekat dengan diriku. Ya Allah ya Tuhanku, kurniakanlah aku taufik untuk mencintai Engkau sebagaimana Engkau mencintai aku. Lebih kurang doa yang seperti ini. Jadi doa-doa ini, siapa boleh katakan doa ini tidak dikabulkan? Ya kan? Doa-doa yang seperti ini pasti akan dikabulkan Allah SWT. La'allahum yarshudun. Allah Ta'ala pasti akan memberi petunjuk kepada mereka. Tapi doa-doa yang kita panjatkan untuk dunia kadang-kadang tidak dikabulkan oleh Allah SWT. Banyaklah contoh. Nanti kita boleh kembangkan dalam sisi soal jawab kalau siapa nak gabungkan. Banyak, terlampau banyak. Tapi ringkasnya, doa yang kalau kita panjatkan tidak ada halangan dan tidak salah dan pasti dikabulkan oleh Allah SWT, yang sebagaimana Allah Ta'ala dah bagi clue di situ, sesungguhnya aku dekat, kita pun doa supaya kita dekat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan insya-Allah kita akan menjadi fadkhuli fi ibadi. Maka masuklah ke dalam golongan hamba-Ku, wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurga-Ku. Jadi lihat di sini, Allah SWT menggalakkan kita masuk di kalangan golongan hamba-hamba-Ku. Fadkhuli fi ibadi. Golongan-golongan hamba-Ku macam mana? Iaitu orang-orang yang mematuhi, yang melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, yang memberikan hakukullah wa hakukul ibad, yang memberikan hak-hak Allah SWT dan memberikan hak-hak kepada hamba-hambanya. Ini dia fadkhuli fi ibadi. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurga-Ku, dan mereka akan melihat syurga itu bagaimana nikmatnya, bagaimana gembiranya mereka melaksanakan perkhidmatan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dikatakan la'allahum yarshudun. Baiklah tuan-tuan, satu ayat saja untuk kita hari ini. Dan semoga Allah SWT memberikan taufik kepada kita semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.